Sebab apa ayah duk beki benda-benda lagi ni. Tohuk je lah, punah-punah dah kata. Benda ni boleh pakai lagi kalau kita beki dia. Kita boleh guna lagi kalau kita tahu dia beli hak lain. Sayalah sebab benda boleh beki. Benda bila kita beki dia jadi molek dah, boleh guna dah. Tak ada masalah dah. Apa masalah lagi kita kalau kita buat dia membazir. Bukankah membazir itu perlu kita elok? Kita nak latih diri kita supaya kita jangan suka sikap membazir. Gitu. Sebab apa membazir ni kadang-kadang dia boleh merugikan kita. Tak ada membazir ni jadi utuh. Tengoklah kisi ni orang yang buat. Kisi ni ayah ambil buat balik. Ayah jahit. Jahit ni boleh duduk molek-molek. Siapa pun boleh duduk boleh terang. Ha, cik terang. Boleh terang. Comelnya jahit ni. Belajar mana? Jawab. Tak ada belajar mana-mana. Rasa nak jahit kat kita jahit. Sebab benda ni dia boleh pakai lagi. Bila orang buat di sini, kita jumpa, kita ambil buat balik. Kita nak jahit. Kalau kita tak ada muk nak jahit, kita jangan usik dulu. Kita taruh dia, biar dulu sipir dia dulu. Apabila kita ada muk boleh buat kerja, kita ambil dia kat. Kita jahit, tengok kita jalin. Jalin ni dengan dawai. Bila dengan dawai, dia punya ketahanan tu lagi lama. Dia punya ketahanan lagi lama, apa pula dia lagi kukuh. Hak ni kalau dengan hak baru lebih kurang lah ni apabila kita jahit gini. Jadi kita nak nasihatkan, pakcik nak nasihatkan pada orang-orang muda jangan suka membazir. Sebab apabila berlaku pembaziran, dia tidak ada utuh. Sebabkan dia merugikan. Bagi boleh beki, kita beki. Kita tunjuk kebolehan kita, kesenian kita. Biar orang cemu kita, biar orang kata kita ngutip benda buruk, gapo, lantok gilah. Waktu kita tak boleh nak tutup mulut orang. Okay? Janji yeah. Bagi boleh guna, kita guna. Bagi boleh pakai, kita pakai. Okey. Okey, beres. Beres. Kita nak bersemangat kau orang muda. Okey.